Malaysia komited terhadap hubungan mesra ekonomi dengan semua rakan ekonominya, terutama yang mempunyai jalinan paling kukuh dan erat. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, di samping mahu melihat sektor swasta memainkan peranan lebih besar dalam menyumbang kepada ekonomi, kerajaan juga perlu terus mengalu-alukan pelaburan asing dari semua negara. The focus is not about which country the investment originates from, but it is about the value proposition of the ventures which have to bring balanced benefit to both sides. Fundamentally, the ventures must be commercially and economically sound and provide strategic advantages to our country. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan ucap tama di Forum Invest Malaysia 2019 pagi tadi. Secara asasnya, beliau berkata usaha niaga itu seharusnya kukuh dari segi komersial dan ekonomi selain memberi kelebihan strategik kepada negara. Meskipun dengan pandangan yang berbeza, jelas beliau seperti Singapura dan China, namun Malaysia tetap menerima mereka sebagai rakan ekonomi yang rapat.